Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Selangor, Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Kelantan dan Johor dilanjutkan dari 1 hingga 14 April ini. Manakala Sarawak berkuat kuasa hari ini sehingga 12 April. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri turut memaklumkan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP di Perlis, Putrajaya, Kedah, Perak, Melaka, Negeri Sembilan, Terengganu, Sabah dan Labuan dilanjutkan dari 1 hingga 14 April. Bercakap dalam sidang media petang tadi, beliau turut menegaskan larangan rentas negeri masih berkuat kuasa. Walaupun rentas negeri masih tidak dibenarkan, kecuali bagi aktiviti pelancongan dari negeri PKPP ke negeri PKPP melalui konsep Green Travel Bubble menggunakan syarikat dan ejen pelancongan yang berdaftar dengan MOTEX ataupun Kementerian Pelancongan. Walaupun rentas daerah dibenarkan. Larangan rentas daerah di Sabah dan Sarawak masih dikekalkan atas arahan kerajaan negeri.